Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Istri saya tanya, Ustadz Abdul Somad, iya, apakah saya bercadar atau bertudung saja? Saya serahkan pada kamu. Kalau kamu nak bercadar, istiqomahlah. Kalau kamu nak bertudung saja pun boleh, tak baik, tak apa-apa, baik. Jangan berkelahi yang bercadar dengan bertudung. Nanti yang gelak yang tak berbaju. Yang dah bertudung alhamdulillah, yang bercadar alhamdulillah. Untuk yang gadis-gadis, maaf, yang cantik-cantik, yang comel-comel, elok bercadar. Sebab kalau tak bercadar, pergi ke tempat makan, banyak tuan-tuan salah suap. Elok bercadar. Kenapa Ustaz tahu? Saya ni pensyarah 11 tahun. Dari 2008 hingga 2019 saya pensyarah di Universiti Islam Sultan Syarif Kasim. Saya suruh supaya pelajar-pelajar, penuntut-penuntut yang cantik-cantik kalian bercadar. Supaya apa? Supaya saya fokus mengajar di depan. Ini supaya apa? Ini menjaga. Perempuan tertutup itu bukan menjaga dirinya. Untuk apa saya tutup muka saya? Apa? Perempuan yang menutup wajahnya bukan menjaga dirinya, tapi menjaga mata lelaki. Kalau ada lelaki mengatakan kamu cantik kepada perempuan, tanya dulu lelaki itu, apakah kamu ayahnya? Kamu cantik, berarti anakku. Apakah kamu abangnya? Kamu cantik, berarti adiknya. Apakah kamu datuknya? Kamu cantik, berarti cucunya. Apakah kamu pamannya? Kalau bukan ayah, bukan pakcik, bukan datuk, bukan abang mengatakan kamu cantik, berarti dia krokodil. Next. Janganlah mereka menampakkan perhiasan. Apa makna menampakkan perhiasan? Menampakkan tempat cincin. Itulah dalil menutup tangan bagi yang meyakini menutup. Tapi dalam mazhab Syafi'i boleh nampak tapak tangan, zahiruha wa batinuha. Ini batin, ini zahir, boleh nampak. Lalu kemudian pendapat dipilih oleh Imam At-Tabari, Imam Al-Qurtubi, Imam Zamakhsyari, bahwa muka dan tapak tangan, belakang tangan boleh nampak. Itulah maka orang Melayu pakai baju panjang, baju kurung. Di kampung saya namanya baju kurung. Saya ditanya, Ustaz Somad, ya, kenapa baju Melayu ini disebut baju kurung? Saya nak jawab tak tahu, tak sedap. Profesor takkan tak tahu. Dia tanya, Ustaz, ya, kenapa baju ni baju kurung? Sebab dia mengurung aurat. Oh, iya katanya. Orang tu percaya pula. Iyalah, dia mengurung aurat. Pinggang tak boleh berbentuk, kaki betis tertutup, lengan tertutup. Alhamdulillah. Maka Melayu adalah Islam. Melayu Islam. Melayu tanpa Islam, hilang me-nya, tinggal layunya saja. Minangkabau Islam. Minangkabau tanpa Islam, hilang minangnya, tinggal kabau. Islam. Satu hembusan nafas, adat istiadat tak hilang, dan agama sejalan. Tak semua suku begini. Ada suku kalau dia pakai adatnya, agamanya tinggal. Tapi Melayu alhamdulillah, antara pakaiannya Islamik dan sesuai dengan ajaran. Mudah-mudahan kita tetap hilang, tak Melayu hilang di bumi. Kenapa? Karena sejalan dengan agama. Next. Menurut pendapat mazhab Hanafi, Maliki, Syafi'i, sesungguhnya wajah dan kedua tapak tangan bukan aurat perempuan. Next.
Pendapat yang rajih, yang kuat, ini saya nak tunjukkan bagi supaya jamaah ni jangan ikhtilaf. Maka di tempat bekerja, perempuan, lelaki tetap jaga dengan baik. Next. Dalam kitab Al-Muwatta disebutkan seorang perempuan boleh makan bersama lelaki yang tidak mahram. Jadi kalau kita makan di satu bilik yang tidak dipisah antara lelaki dengan perempuan, ada perempuan di situ makan, ada lelaki, perempuan ini dengan lelaki dia, dengan suami dia, boleh. Bukan berdua-duaan lelaki dengan perempuan. Apa makna boleh? Maknanya waktu dia makan, dia memegang makan, tangan dia nampak. Maknanya waktu dia makan, mulut dia terbuka, tak akan dia masukkan dari bawah. Itu menunjukkan, kata Imam Malik dalam kitab Muwatta, menunjukkan bahwa tangan dan muka boleh, tapi bagi yang menutup elok. Kalau untuk zaman sekarang yang muda belia, saya anjurkan, saya sarankan, baiklah menutup untuk menghilangkan fitnah. Apalagi di situ, di tempat kenduri walimah banyak lelaki, puan membawa anak gadis, elok dia tutup. Kalau segan pakai cadar, pakai niqab, dia pakai mask, tutup supaya apa? Supaya elok. Jangan sampai lelaki-lelaki ni yang mata dia liar menengok anak gadis orang, meniti air liu, menengok bini di rumah, meniti air mata. Itu kata orang kampung saya. Terus ini tak elok ditunjukkan. Terus yang tadi itu lalukan saja cepat. Saya sangka yang berhormat menteri tak ada. Itu ada gambar tu. Udah lalu yang tadi. Okey, next. Itulah yang cepat tu. Ada dua kelompok manusia yang aku belum pernah menengok dia lagi, kata Nabi. Di zaman Nabi dia belum ada lagi, tapi dia ada sekarang ini. Kelompok yang membawa cemeti cambuk seperti ekor kuda, mereka pakai untuk memukul manusia. Yang kedua, perempuan yang berpakaian, nisaun perempuan, kasiyatun berpakaian, ariyatun berpakaian tapi macam tak berpakaian. Semalam saya dari Pekanbaru Riau 1,5 jam ke Jakarta. Dari Jakarta ke Bandar Seri Begawan 2 jam lebih. Sampai di Jakarta, turun di airport. Maaf cakap. Beberapa perempuan muda mengantar ibu bapa dia berangkat umrah. Pakai baju panjang tapi yang tipis jarang. Saya sebagai ustaz tercakapkan juga di belakang. Saya kata, apalah ini mengantar umrah tapi pakai baju macam ini. Memang sengaja saya kuatkan biar dia tengok ke belakang. Seorang ibu, seorang ayah diminta tanggung jawab di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Umur anak 18 tahun dibagi seluar umur 8 tahun. Menjerit celana. Ustaz Samad bercakap macam tu senang je sebab dia tak ada anak perempuan. Anak saya yang pertama Mizyan Hazik Abdillah, anak yang kedua Sami Ahmad Mesbahi Ibadillah. Memang keduanya lelaki, tapi anak saudara saya, kemenakan saya, anak adik saya perempuan macam anak saya. Maka saya bagi tahu, jangan pakai baju sempit, celana pendek, jangan. Kecil lagi, matadika, belum lagi masuk sekolah masa tu. Bila dia dengar saya datang, dia dengar saya horn, lari ke bilik mencari kain. Bersalam dengan saya pun takut. Bila awal-awal dia sekolah, saya datang salam takut. Kenapa? Tak mahram, tak muhrim. Yang betul mahram. Muhrim artinya orang pakai ihram. Mahram artinya mahram haram untuk dinikahi. Jadi yang tepat mahram, maka kita biasakanlah dia menutup aurat dari kecil supaya terbiasa. Sebab nanti kalau sudah besar, na'udzubillah, ada saja alasan-alasan.
Ini kesehatan mental. Mental kita itu sehat sebab pintu setan masuk daripada itu. Next. Pemberitahuan. Mohon perhatian para umat, terutama remaja putri yang masih dan seterusnya, supaya jangan pakai ini. Saya ambil gambar di kuil Hindu terbesar di Pulau Sumatera. Saya ambil sebab saya tengok ternyata di agama tak Islam pun tetap disuruh menjaga. Jangan pakai yang tak baik. Tak Islam, tak Islam pun menganjurkan demikian, apalagi kita yang Islam. Terus, maka Allah Subhanahu wa ta'ala tidak menyia-nyiakan amal lelaki dan perempuan. Lelaki dan perempuan dalam Islam, sila puan bekerja, aktiviti di office, lelaki pun juga. Tapi sembahyang jangan tinggal, zikir jangan putus, menutup aurat. Saya ni perempuan Ustaz, amal saya sikit. Lelaki boleh puasa, saya tak puasa sebab uzur. Lelaki boleh berjihad, saya tak boleh jihad. Lelaki boleh sembahyangnya penuh, saya dalam sebulan tak penuh 7 hari. Betul, tapi ada amal perempuan yang tak boleh dilakukan lelaki. Perempuan boleh mengandung, perempuan menyusukan anak, perempuan melahirkan, dan tiga-tiganya ibadah. Mengandung anak itu ibadah. Makanya kalau ada orang bercakap, kadang jiran kita ni perempuan yang mengandung, dia yang sakit perut. Apa awak ni tiap-tiap tahun mengandung? Apa tiap cakap? Ini ibadah. Ibadah sembahyang putus, tapi ibadah anak tak putus sampai hari kiamat. Waladun salihun yad'ulah. Apalah engkau ni? Tiap tahun kita jumpa engkau mengandung, tiap tahun. Ibadah. Jawab. Next. Apa kata Nabi SAW? Perempuan yang menjaga suaminya dengan baik, melaksanakan kewajiban, maka sama macam yang dilakukan lelaki jihad fi sabilillah. Saya ni director, saya ni orang yang tinggi jawatan di office. Okey, kita boleh ada yang menolong di rumah, ada yang memasakkan, tapi untuk membawakan, meletakkan, cubalah. Sebab airnya sama, gulanya sama, teanya sama, tapi rasanya beza kalau dibawakan oleh istri. Ini masalah rasa. Rasa tak boleh diwakili oleh kata. Andai saya berusaha merangkai kata untuk mewakili rasa, tentu rasa tak sama. Sebab ini masalah rasa kita, maka bawakanlah. Okey, yang memasakkan di kitchen, di dapur, ada yang tolong memasakkan. Tapi untuk meletakkan, mengambilkan dari sudu ke pinggan mangkuk, dia tengok itu sebagai lelaki, ada sesuatu rasa dalam hatinya. Jangan sampai bila nak Aidilfitri, yang tolong kita, yang masakkan kita, yang cucikan kita balik kampung, yang menangis bukan cuma anak kita, laki kita pun menangis juga. Nauzubillah. Maka ini bagi perempuan amat sangat penting. Supaya apa? Secara mental dia sehat, dengan keluarga dia baik, aktiviti dia di office tidak terganggu. Terus, sesungguhnya Allah memberi izin kepada kamu untuk melakukan, memberikan hajat-hajat kamu. Perempuan boleh. Apa maknanya? Semua tanpa ada pengkhususan. Aktiviti perempuan seperti menuntut ilmu, mencari penghidupan. Perempuan hukum asalnya di rumah, tapi kalau dia bekerja hukumnya mubah, boleh. Mana dalilnya boleh? Sebab Asma memikul makanan unta dan Nabi tidak melarang. Itulah boleh perempuan masuk bekerja, office, berniaga di pasar dan lain sebagainya. Next. Imam ada ketentuan, ada yang mesti dilakukan kalau perempuan bekerja. Tidak meninggalkan kewajiban.
izin suami menjaga akhlak. Kata Syekh Atiyah Sokar, izin suami. Suami yang membagi izin itu memang betul-betul izin, bukan karena terpaksa. Abang, izinkan aku bekerja, kalau tidak, awas. Itu tak betul. Jadi memang betul-betul dengan keridhaan dia, pergilah engkau bekerja. Selepas itu jaga akhlak, jaga moral, jaga etik kita, maka baik insyaAllah. Next. Perempuan sholat ke masjid. Maka perempuan sholat ke masjid. Kalau perempuan saja ke masjid mentalnya sehat, apalagi lelaki. Itu maksudnya. Perempuan lebih baik sholat di dalam bilik. Perempuan lebih baik sholat di dalam bilik yang sempit. Perempuan lebih baik sholat di dalam rumah. Memang betul hadis itu ada. Tapi ada satu lagi hadis, la tamna'u ima Allah masajid Allah. Jangan larang perempuan ke masjid. Jadi ke masjid itu mendatangkan ketenangan mental. Lelaki, kenapa Ustaz bahaskan perempuan? Kenapa tak bahaskan lelaki? Sebab yang banyak heboh nih perempuan. Boleh tak boleh ke masjid? Kalau lelaki, memang menurut mazhab Hambali, lelaki wajib solat berjamaah ke masjid. Tapi kalau mazhab Syafi'i fardu kifayah. Lelaki yang soleh solat ke masjid. Lelaki yang solat di rumah, lelaki solihah. Jadi kalau ada suami puan yang solat di rumah, sampaikan salam dari saya bila balik nanti. Bang, ada salam dari Ustaz Somad. Apa kata dia? Kata dia, abang solihah. Masjid. Bila masuk masjid, tahiyatul masjid. Sampai di masjid, berzikir. Sampai di masjid, baca Quran. Sampai di masjid, i'tikaf. Sampai di masjid, turun rahmat Allah. Perempuan dalam masjid, tolong duduk, jangan dekat-dekat kawan yang terlampau dekat. Jangan. Sebab kalau ada dekat dengan kawan terlampau dekat, agak-agak jauh sikit. Lelaki memang agak kurang bercakap. Lelaki biasanya di masjid diam saja. Dah lama diam-diam, lupa tertidur. Bercakap pula ke kawan sebelah. Rasa-rasanya tak sah sembahyang Jumat kita hari ini. Kenapa? Khutbahnya satu. Kata kawan dia, khutbah tu dua, engkau tertidur dari tadi. Next. Perempuan boleh ke masjid, tidak memakai wangi yang melampau. Wangi yang melampau. Makna melampau ni dia pakai di halaman belakang, saf paling belakang, lupa imam ayat di depan. Wala ana abidum ma'abadtum wala antum ma'abad. Tak nampaknya simpang lakum dinukum waliyadin. Bukan berarti makna tak boleh pakai minyak wangi ni maksudnya busuk, tak boleh. Sebab Nabi melarang orang makan bawang putih, bawang merah, tak gosok gigi ke masjid. Kata Nabi, man akala basalan, siapa yang makan bawang merah, sauman, makan bawang putih, falyatazil, jangan dekat masjid kami. Makan bawang merah, bawang putih, petai, sambal belacan, tak gosok gigi, ayat kul a'udzu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas. Pengsan kawan sebelah. Jangan bersolek, solek yang melampau, solek melampau. Masa pasang lampu mati padam, keluar dari bilik sebelah hijau sebelah biru. Ini tidak ada di Brunei Darussalam. Ini yang saya cakapkan ni di kampung saya di Riau. Di sini alhamdulillah. Wahai perempuan, engkau cantik bukan kerana solekmu, bukan kerana bedakmu, bukan kerana lipstikmu, tapi kerana tahajudmu dan munajatmu. Awak ni nampak cantik muda lah. Apa rahasianya? Apa skincare-nya? Aku ni cantik ni bukan kerana make up, bukan skincare. Jadi kenapa? Ini kerana wudu. Oh, jadi awak anggap kami ni tayamum semua. Maksud saya cakap ni jangan melampau juga. Tidak memakai gelang kaki.
La yadribna bi arjulihinna. Apa makna gelang kaki? Zaman jahiliyah dipakai gelang kaki yang bergemerincing, kalau dipukulkan ke lantai kerincing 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 kerincing. Kalau lalu dia di belakang, ini semua jamaah tak fokus lagi ke saya, fokus ke gelang kaki. Tapi kalau ada puan bergelang kaki boleh. Ini maknanya mengambil perhatian orang, memakai pakaian yang melampau. Perempuan tu cantik di bilik dia, di suami dia. Banyak sekarang perempuan cantik bukan untuk suaminya, tapi untuk suami orang lain. Kalau nak keluar, pergi walimah, pergi program-program, macam bidadari turun dari surga. Tapi kalau di rumah, lakinya pun silap-silap baca Allahu la ilaha illahu wal hayyul qayyum. Tak bercampur dengan lelaki dan perempuan. La yakhluwanna rajulun ma'amra'atin. Tak boleh berdua-dua dengan perempuan yang tak mahram. Muda, jangan menimbulkan fitnah. Tak ada dikhawatirkan dalam perjalanan. Ini saya ambil dari syarah Sahih Muslim. Ini yang dari tadi saya sampaikan itu semuanya ada dalam kitab-kitab. Yang tak ada dalam kitab yang gambar yang kita cepat tadi. Itu dapat saya dari grup WhatsApp. Terus, apa kata Syekh Abdul Majid Salim? Jika kedatangan perempuan itu ke masjid untuk solat dan mendengarkan apa yang baik dalam urusan agama, maka seperti itu adalah afdal. Baik, next. Pendapat Syekh Yusuf Al-Qardawi, perempuan mestinya dididik suami. Suami yang mengajar baca Quran, suami yang mengajar akhlak. Tapi kerana suami tak mampu, suami mengajak isteri ke masjid. Suami yang baik diajak ke masjid. Next. Larangan bagi wanita, maaf cakap, memegang Quran, membawa Quran, membaca Quran, tawaf, solat, puasa, masuk masjid. 7. Tapi dia tetap boleh berzikir. Macam manalah kami yang dalam keadaan uzur ni, Ustaz? Zikir. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Saya berzikir tak berbunyi, Ustaz. Saya berzikir suka yang ada lagu-lagu. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Yang ada lagu, yang ada suara, yang tak bersuara, baik. Kawan saya ni asyik nak menceritakan anak orang, laki orang, suami orang, isteri orang. Betul ke laki siapa? Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Sebab kalau kita bagi dia tazkirah, dia marah. Awak ni macam Ustaz Abdul Somad pula. Baru tonton tazkirah dia 2 kali, itu pun online. Nak bagi saya tazkirah pula. Kita selawat saja. Allahumma salli ala. Puan, tuan, kalau guna tasbih digital yang letak tu, itu orang segan ajak kita cakap. Bila dia nak ajak kita cakap, cubalah pakai. Saya dah cuba dah. Saya pakai, saya gini kan. Segan dia nak ajak saya cakap. Kenapa Ustaz tak pakai sini? Di Brunei Darussalam cakapnya elok-elok semua. Itu maka saya tak pakai. Kalau di kampung saya pakai. Bila dia nak mulai cakap, saya gini kan. Dia berhenti. Pergi ke Makkah umrah, beli tasbih 100. Pergi ke Madinah, pergi ke Makkah, beli tasbih 100. Bagi semua ke kawan-kawan tamu 99. Tinggal 1. Yang 1 tu pun untuk kereta. Judul filmnya, tajuk filmnya, Ketika Kereta Bertasbih. Kereta masuk surga, yang punya kereta masuk neraka. Terus Islam mengatur, semua diatur oleh Islam. Semua ini diatur oleh Islam. Menguap pun diatur Islam. Idza tasa'aba ahadukum, kalau kamu menguap, falyarudda mastata'a, tahan. Tak boleh menguap macam kuda Nil. Tak boleh. Bersin pun diatur dalam Islam.
idza atisa ahadukum, kalau kamu bersin, falyadha kaffaihi ala wajhihi, letakkan tapak tangan ke muka, kecilkan suara. Ini kadang air mesti ditutup, sebab kalau tak ditutup masuk lalat ke dalam, dicelupkan. Fa inna fi ihda jinahayhi da, dalam satu sayapnya ada penyakit, satu sayap lagi ada penawar obat. Islam mengatur segala aspek kehidupan. Next, agama paling bersih. Laula an asyqa ala ummati, kalau tidak memberatkan bagi umatku, la amartuhum bisiwak, bergosok gigi setiap akan sholat. Subuh gosok gigi, zuhur, asar, maghrib, isya, duha, tahajud, bersih. Setan masuk dari yang kotor-kotor. Hari Sabtu, hari Ahad cuti, 2 hari tak mandi, busuk. Semalam saya dapat berita, artis-artis Hollywood yang paling malas mandi ada, dia pula yang iklankan minyak wangi. Malas mandi. Bila ada puan punya suami yang malas mandi, cepat-cepat diruqyah. Setan nak masuk ke dalam melalui yang bau-bau mandi. Saya banyak ditanya orang, saya tengok jadual ustaz pergi ke sana, terbang ke sini, tazkirah sini. Apa yang ustaz minum? Teh tarik. Apa yang ustaz makan? Nasi putih. Apa amalan? Saya tak tahu. Yang amalan almarhumah emak saya yang saya ambil, mandi sebelum subuh. Sebelum subuh saya mandi dulu. Subuh tadi mandi dulu, bersih. Saya suka bersih. Setelah bersih itu barulah sembahyang, solat sunat wudhu, solat sunat taubat, solat sunat tahajud, solat sunat hajat. Sehat badan kita sebab bergerak. Banyak orang tak bergerak, mandi tidak, lapar makan kuat, lepas itu tidur balik. Hidup hanya untuk tidur dan makan. Bila ditanya, kenapa awak tak mandi, kenapa awak tak makan, kenapa awak tak? Sebab saya Isnin, Selasa, Rabu, Khamis, Jumat busy, sibuk. 2 hari ini biarkan aku menikmati hidup. Padahal 2 hari itu kita mesti sihat secara zahir dan batin. Next, kebersihan yang amat sangat mendasar sekali, khitan. Sekarang yang tak Islam pun banyak khitan, sebab hindarkan kanser. Yang kedua, tak boleh lebih dari 40 hari. Yang ketiga, maaf cakap, bulu ketiak dicabut, bukan dicukur. Kalau dicukur nanti dia tumbuh berjalan begini. Ketiga, keempat, memotong kuku. Sekarang banyak orang saya tengok kuku panjang. Lama saya termenung, kalau kuku kiri panjang macam mana dia basuh? Kita makan di rumah dia sedap betul gula ini. Rupanya rahasianya di situ. Memotong misai, bukan mencukur misai. Jadi bagi yang suka misai, potong saja ujungnya sikit. Sebab ada orang yang kalau dia potong misai, dia rasa dia kehilangan kelelakian. Boleh misai. Saya termasuk yang tak ada misai, tak ada janggut. Jangan kita berkelahi hanya kerana bulu. Nak berjanggut elok, tuan-tuan yang berjanggut elok, yang berkumis elok. Ini sekarang umat Islam berkelahi hanya gara-gara sebabkan janggut. Yang tak ada janggut ejek, olok. Aku tengok engkau berjanggut sekarang ni, lepas ke masjid mengaji ni berjanggut, aku tengok kau macam kambing lah gitu. Oh, dia pun kau sangka kalau engkau ejek orang, orang tak punya mulut, dia punya mulut juga. Engkau kata aku macam kambing, engkau tak ada misai, engkau macam tak boleh sebut. Berkelahi, dibawa ke pengadilan, ke mahkamah. Hakim tanya, kenapa kamu berkelahi? Sebab bulu. Next, puncak dari kesihatan Islam, The Canon of Medicine. Siapa yang menulis? Avicenna.
Avicenna adalah Ibnu Sina. Saya baca kitab ni 2 juzuk di Maghribi masa saya ambil master. Saya tengok, oh ini dia Canon of Medicine Avicenna. Di dalamnya membahaskan tentang pisau, tentang medik, tentang perubatan. Islam yang punya. Sihat zahir, sihat batin. Next. Dilakukan oleh orang yang paham. Idza wusidal amru ila ghairi ahlihi fantaziris sa'ah. Kalau tidak faham, tidak mengerti, tunggulah kehancuran. Next. Perubatan zaman Rasulullah itu kalau terjadi sakit ada 3. Yang pertama herbal, madu, habas sauda, madu. Ustaz Samad, sekarang ni madu ni banyak gula lah. Madu ni campur, tak original. Macam mana kami boleh tahu madu ni yang original? Bawa balik ke rumah. Kalau istri marah, itu original. Yang kedua medik. Medik ini kita tetap pergi berubat ke doktor. Nabi ada orang sakit, dia suruh pergi pada Haris bin Kaldah. Jadi perubatan dalam Islam itu bukan semuanya. Bukan berarti perubatan dalam Islam itu hanya zikir, doa. Nah, tetap ada obat. Tetap ada obat daripada hospital. Lalu kemudian barulah ada doa dan zikir. Doa zikir. Puan-tuan yang susah payah nak baca zikir 10 saja. 1 istighfar, 2 qul huwallah, 3 al-falaq, 4 an-nas, 5 al-fatihah, 6 pangkal al-baqarah sampai wa ulaika humul muflihun, 7 ayat kursi, 8 ujung al-baqarah lillahi ma fis samawati sampai habis, 9 solawat, 10 afdalu dzikri fa'lam annahu la ilaha illallah. Semua kita hafaz yang 10 ni. Baca pagi sihat sampai petang, baca maghrib dijaga sampai subuh. Sebelum tidur malam baca, hembuskan ke tapak tangan, sapukan ke muka, ke kepala, ke badan. Puan punya anak gadis cantik, tuan punya anak belia, datang lelaki mengganggu-ganggu dia. Memang cantik bunga dahlia, cantik lagi bunga melati. Sudikah adinda mengawani abang hingga mati? Rupanya dia marah, cinta ditolak, bomoh bertindak. Akhirnya dia ambil air ludah, dia ambil rambut, dia ambil kuku, dia pakaikan, minta kepada syaitan. Maka pelindungnya 10 tadi itu kita bacakan, ajarkan ke anak-anak kita. Awal hari awal malam, awal hari lepas subuh, awal malam lepas maghrib. Kami di Ma'had Az-Zahra itu dibacakan kepada seluruh penuntut-penuntut penghafaz Quran supaya sihat zahir dan batin. Next.